guys, welcome back to my YouTube channel Nisa Fendi. Kepada sesiapa yang baru first time singgah ke channel ini, Nisa nak ucapkan welcome to my YouTube channel. And kalau korang dah lama dah dekat channel Nisa Fendi ni, thank you so much sebab sudi support daripada dulu sampai sekarang ni. Okay guys, jangan lupa untuk tekan subscribe juga dekat channel ni sebab kita nak menghampiri 20,000 subscribers. So, kalau dah capai 20,000 subscribers, nanti Nisa akan buat giveaway. So, tanpa membuang masa, jom kita ke video kita kali ni. Okay guys, so tanpa menengahkan masa, jom kita pergi ke apps yang Nisa nak share kali ni. So apps ni dikatakan membayar, cuma Nisa tak pernah withdraw lagi sebab ni adalah first time. So kalau lepas ni apps ni betul-betul membayar, Nisa akan update macam biasa dekat Telegram channel ataupun dekat YouTube community. So korang kena stay tune untuk dapatkan update, okay. So untuk apps The Prizer ni, so korang boleh log in with email ataupun register an account. Macam dekat sini ni saya tekan logo Google tu. Logo Gmail, sorry. Okay, so ni macam biasa terms and condition. Tekan je I accept. So untuk ni, enjoy your forgot to invite your friends. Okay, so kita pergi dekat sini. Kalau tengok daripada features ni, nampak macam apps yang, saya tak ingat nama apps tu, tapi adalah satu apps tu yang lebih kurang nampak macam ni. So korang boleh nampak dekat sini start earning. So dekat start earning tu, korang boleh nampak ada pay per view. So ni adalah offer-offer yang korang boleh buat. Ni premium offer which korang boleh dapat banyak points lah dekat sini. And then dekat web offer ni macam apps-apps lain juga, ada AdGate, ada Polfish dan ada BitLab. So next adalah API offer wall. So dekat sini ada juga video offer, daily reward 1 and daily reward 2, limit 100 points per day. So itu untuk dekat yang start earning ni. So jom kita pergi dekat, so don't show it again, gift item. So korang boleh nampak dekat sini gift-gift yang kita boleh dapat lah. Contoh Touch and Go. Okay, so jom kita pergi tengok kat sini. Ni kalau bayar untuk view kot. So dekat sini ada Free Fire, ada PUBG, U-Mobile, Cellcom, Digi, Maxis, ada XOX juga, ada Steam Wallet, Razer Gold, Touch and Go. Untuk Touch and Go, korang ada RM10, RM20, RM30, RM50 dan juga RM100. So ada Binance, ada PayPal juga. Dekat sini ada Steam lagi, Minecraft, Roblox dan juga PlayStation. So points yang korang dapat tu korang boleh tukar kepada list yang Nisa dah bagi tahu tadi. So untuk dekat sini pun korang boleh dapatkan points juga daripada apps daripada bermain game dekat sini. Contoh Scratch and Win, Spin the Wheel apa semualah. Ada Map Search, Moto 3M4 Winter, Squid Challenge, Bubble Hit. So dekat sini free activity reward, korang tekan sahaja box ni and then korang dah dapat 10 points. So untuk ni adalah daily tau. So setiap hari korang bolehlah download lah guna ni. So untuk invite, korang boleh nampak dekat sini your friend gets 50 points on sign up and you get 50 points every time. So basically kalau korang gunakan link yang Nisa dah sediakan dekat bawah ni, korang pun akan dapat 50 points lepas korang dah sign up account. So kalau korang nak try, boleh try dengan link yang Nisa dah letak kat bawah ni. And then ada chat room, ada users feed apa semua. And yeah, so basically just simple macam tu sahaja untuk korang nak faham apps ni. Tak complicated pun, memang sangat-sangat mudah. So kalau korang nak, bolehlah gunakan kod yang Nisa dah sediakan dekat bawah ni untuk korang, okay. So yeah, itu sahaja guys. Kalau korang suka, jangan lupa untuk join main dekat apps ni.
Okay guys, so basically itu sahaja. Thank you so much for watching. Kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan like, share, comment dan juga subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye.